Kalau tengok ada 4 orang sekarang. Cikgu harap ramai lagi yang boleh join. Tapi mungkin ada masalah akses internet ataupun lain-lain lah. Tapi sepanjang nanti sekejap lagi cikgu kita tengah live ni, harap ada lagi lah yang akan join. Okay. So hari ni kita akan tengok satu chapter baru, iaitu chapter 3. Mungkin semua belum tengok lagi chapter ni. Sama ada waktu online masa bulan 1 sampai bulan 4 tu kan, belum ada lagi yang tengok. Okay, so yang pertama adalah berkaitan dengan squares and square root. Okay. So pertama, square. So bila awak tahu perkataan square, mesti ada sesuatu yang bermain dalam minda kan. Dan usually kita akan fikir mengenai shape square lah. Segi empat sama. Sebelum ni awak cuma tahu segi empat sama. Segi empat sama ni adalah segi empat yang ada sama sisi. Maksudnya dia punya lebar dengan dia punya panjang sama. Jadi ni kita tengok, kalau kita ada square 1 cm darab 1 cm, so maksud dia punya area adalah 1 darab 1 bersamaan 1. Sama je kalau kita ada 2 cm. So 2 darab 2 adalah 4, 3 darab 3 adalah 9, dan 4 darab 4 adalah 16. Okay, so a square of a number is when we multiply a number with itself. Itu adalah square. Square adalah apabila kita darab sesuatu nombor dengan diri sendiri. Contoh lain, 5. 5 darab 5. 5 darab 5, 25. Semua tahulah kan? And we also notice that a square of a number will form an area of a square shape. Of course lah. Sebab tadi kita dah kata kan? Square ni sebenarnya melibatkan area yang mempunyai bentuk segi empat sama. So, if a square had a side length of 1, then the area 1 lah. Kalau side dia 2, area dia 4. Side dia 3, 9. Side dia 4, 16. So, benda tu sebab kita darab dengan diri sendiri. Kalau contohnya 8. So, 8 darab 8 berapa? 8 darab 8, 64 kan? Nah, awak boleh type lah dalam chat awak tu kalau nak respon. Kalau malu-malu nak cakap, kalau boleh buka mic lagi bagus lah. Okay, then square ni ada cara tulis dia. Ni cara tulis dia. Maksudnya bila 1 darab 1, dia bersamaan 1 square. Ataupun bahasa Melayu kita kata 1 kuasa 2. 1 to the power of 2. Kalau 2 darab 2 adalah 2 darab 2 adalah 2 square. 2 the power of 2. 3 pun samalah. Jadi kena ingatlah. Macam nak tulis adalah macam ni. Maksudnya bila cikgu cakap 5 square, awak dah tahu dia adalah 5 square adalah 5 kuasa 2, iaitu 25. Dan nombor-nombor yang 1, 4, 9, 16 dan 25 ni adalah perfect square. Perfect square is a whole number. Dia bukannya macam, okay, kita boleh cari nilai tau. Contohnya macam 2.5 kuasa 2. Kita boleh kira lagi, iaitu 2.5 darab 2.5. Ni kalau awak darab akan dapat 6.25 lah. Tapi 6.25 ni bukanlah perfect square sebab dia bukan whole number. But the perfect square is a whole number yang kuasa 2 menjadi satu nilai lain. So awak boleh nampak pattern dia sebenarnya macam 1 kuasa 2, 1, 4 kuasa 2, 5 kuasa 2, 25, 6 kuasa 2, 36, 7 kuasa 2, 49. Okay, nombor-nombor tu adalah nombor-nombor yang dipanggil sebagai perfect square. Okay, so tu perfect square lah. Kalau kita boleh sambung lagi lah kan. Sambung kalau contoh ada lain. 7 darab 7, 49. 8 darab 8, 60. So nombor-nombor ni adalah kita panggil dia sebagai perfect square.
So, how do you determine whether a number is a perfect square? Ha, macam mana cara kita nak tentukan nombor yang ada tu, adakah ia sesuatu perfect square? Ha, so, kita boleh tengok melalui cara yang pertama, method of prime factorization. Contohnya nombor 36, soalan A kan, 36. So, 36 ni, mungkin awak akan nampak 36 ni adalah 4 darab 9 mula-mula. 36 adalah 4 darab 9. Dan 4 pula kita boleh pecahkan lagi. 4 boleh pecahkan lagi kepada 2 darab 2 dan 3 darab 3. And then, untuk menjadikan dia, untuk memastikan dia adalah perfect square, kita akan regroup kita punya prime factorization kepada two identical group. Ha, so macam kes ni kita ada 2 darab 3, 2 darab 3. Kita ada 2 group yang sama. Yang mana ni kan prime factor. 2 dan 3 ni adalah prime factor kepada 36. Ha, kita dah belajar dalam bab sebelum ni, dalam bab factors and multiple. Ha, jadinya, so actually benda ni adalah 6 darab 6 lah sebenarnya. Ha, maka 36 ni kita panggil dia sebagai perfect square. Kenapa dia perfect square? Sebab sebenarnya dia 6 darab 6 lah. Dan actually kita boleh pecahkan kepada 2 darab 3 darab 2 darab 3. Okay, contoh nombor lain. Tengok tu 54 ya. Yang ni kita buat sama-sama lah. Contohnya 54. Ha, 54 ni boleh pecah kepada apa? Contohnya. 6 darab 9. 6 darab 9. Okey betul, 6 darab 9. Siapa yang cakap tadi kan? Cikgu tak kenal lagi suara ni kan? Ada Sarah. Oh, Mai Sarah. Okey, terima kasih Mai Sarah. Jadinya Sarah je cikgu. Oh, Sarah je. Okey. Sarah. Oh, Sarah Alia je. Ada banyak sangat Sarah ni. Okey, so 54 adalah 6 darab 9. 6 darab 9 ni kita boleh pecah lagi kan? 6 adalah 2 dengan 3. Dan 9 adalah 2 dengan 3 juga. Okay, soalan B eh. Jadinya 54 adalah sebenarnya 9 bukan 2 darab 3. 9 adalah 3 darab 3. Ya, okey. So, 54 adalah 2 darab 3 darab 3 darab 3. Ni adalah prime factorization dia. Okey. Tapi dalam kes ni, boleh tak kita regroup kepada two identical group? Tak boleh kan? Sebab kita ada 3 darab 3 tapi satu je darab 2. So kalaulah kita contoh. Kita nak groupkan macam ni. Dia tak sama sebabnya satu ni 2 darab 3, satu lagi 3 darab 3. Jadinya ini adalah 54 bukan perfect square. Dalam kes ni, 54 is not a perfect square. Okay. So boleh nampak kan? Jadi perfect square ni actually bila kita boleh group kepada benda yang sama dan sebenarnya dia adalah satu nilai darab diri sendiri. Okay, lain adalah 81. Okay, contoh 81 pula. Soalan C, 81. 81 ni terus nampak sebenarnya dia adalah 9 darab 9. So 81 ni walaupun dia bukan lagi prime factorization, kita dah nampak dia ada dua group yang sama. Iaitu 9 dan 9. Cuma sebenarnya kita boleh pecah, iaitu 9 adalah 3 darab 3 dan 3 darab 3. So 81 adalah 3 darab 3 darab 3 darab 3. So ni ada dua group yang kita panggil sebagai two identical group. So actually dia adalah 9 darab 9. So bila dia boleh repeat darab benda yang sama, maka dia adalah perfect square. So 81 is a perfect square. So awak boleh, awak sebenarnya boleh recognize pattern dia. Nanti 10 darab 10, 100.
11-11, 121. Tu semua nombor-nombor yang dipanggil sebagai perfect square. Okay, boleh faham ya? Boleh, cikgu. Okay, baik. Okay, so kita sambung lagi. So, what is the relationship between square and square root? Square ni awak tahu apa? Sekarang ni apa benda square root ni? Apa yang kita panggil dia sebagai square root ya? Okay, so we know that we know that 6 times 6 is 36. Okay, 6 darab 6, 36 kan? And it can be written as 6 power of 2, which is equal 36. So, apa perkaitan square dan square root ni yang dalam gambar rajah ni? Apabila 6 kuasa 2 square, maka dia jadi 36. Dan 36, bila kita buat square root, dia akan patah balik jadi 6. So, square root ni ada simbol. Simbol dia macam ni. Ni kita panggil dia square root. Bentuk dia, cikgu lukis besar-besar lah. Dia macam ni. Dalam ni boleh apa-apa nombor lah. Contohnya 9 ataupun apa-apa nombor lah. Itu cara tulis dia, itu bentuk dia. So, kalau contoh 6 darab 6 tu 36, maka square root 36 adalah 6. Okay, itu square root. Square root ni je macam reverse kepada proses 6 kuasa 2. Macam tu. Okay, so find the square root of the following number. Contohnya 81. Cara paling mudah kalau tak ada calculator lah kan. Awak kena fikir dulu. Okay, 81 ni sebenarnya apa darab apa? 81 sebenarnya 9 darab 9. So, square root 81 adalah 9. Okay, kalau contoh lain B kan. B adalah 100. Square root 100. 100 adalah berapa darab berapa? Kalau contoh awak ni awak boleh tekan calculator. Boleh try and error. Jadi 100 adalah 10 darab 10. Maka square root 100 adalah 10. So boleh cari dia punya jawapan lah melalui teknik ni. Soalan C, 64. So square root 64. 64 adalah 8 darab 8. Maka square root 64 adalah 8. Ada yang cakap dalam grup ni. Cikgu, ada yang tanya sekejap ya, cikgu tengok ni. Mana link? Link tak ada. Link tak ada. Link. Kau nak awak tanya link. Cikgu share dulu lah link. Nak share link. Okay, kita sambung kan. Ini ada kawan awak tanya dalam grup Telegram tu macam nak masuk kan. Diorang mungkin tak tahu. Mungkin first time guna. Okay, so kita sambung semula. So, how do you determine the square of a number? So, kita dah tahu tadi. Okay, so bila kita dapat soalan, macam mana kita nak kira the square of a number? Sebagai contoh, kita ada 6 kuasa 2. So, ramai masuk terus. Alhamdulillah. Okay, so contoh 6 kuasa 2. Kita tahu square of a number actually kita repeat diri sendiri. Maksudnya 6 kuasa 2 adalah 6 darab 6. So, kalau tak ada calculator pun awak boleh kira kan. 6 darab 6, 36. Sebab masing-masing dah falsifi kan. Itu kalau yang senang lah. Okay, kalau contoh yang B,
kita ada negatif 0.5 power of 2 square. So dia adalah negatif 0.5 darab negatif 0.5. Okey, kita ikut rule balik bab 1. Kalau negatif darab negatif jadi positif. Ha, tu jawapan dia tak ada tanda negatif dah. Sebab negatif negatif jadi positif. Okey, then 0.5 darab 0.5 ni awak boleh guna cara lamalah, sama ada awak kira kan. Kan awak akan buat 0.5 times 0.5. So awak pun kira. Awak dapatlah 0.25. Okay, tak pun awak tekan je kalkulator kan. Ha, dapatlah jawapan dia. Ha, tapi dalam exam, tengoklah sama ada boleh guna kalkulator ke tak. Okay, so kalau contoh nombor besar sangat. Contohnya 43 kuasa 2. Ha, memang kita nak kira pakai manual pun agak susah kan. Jadi kita boleh tekan kalkulator. Cara dia, awak tekan je nombor tu. 4, 3. Then awak tekan cari dalam kalkulator lambang X kuasa 2. Sekejap eh, saya tunjuk. Cikgu buka kamera sekejap. Okay, sebagai contoh, tak tahulah boleh nampak ke tak kan. Okay, kalau awak boleh nampak, ada satu lambang kuasa 2 kat sini. Awak carilah dekat kalkulator masing-masing tu, cari lambang kuasa 2 tu. Ada X power of 2 dia punya lambang tu. So kalau awak dah jumpa, tekan kuasa 2, tekanlah jawapan dia. So kalau awak dah tekan, dapatlah jawapan dia 1849. Ya, betul 1849. Okay, semua jumpa ya lambang kuasa 2? Ada yang tak jumpa ke? Jumpa. Jumpa ya, ha, okay. Sebab penting ni, sebab akan datang memang kita akan tekanlah biasa guna benda tu. And then 2.96 kuasa 2 akan dapat ni. Okey, sekarang ni cikgu ada buat soalan lain. Contohnya, awak kena tekan eh. Soalan C, let's say kita ada 73 kuasa 2. Semua tekan dapat berapa? Boleh type dalam chat tu. Berapa 73 kuasa 2? Pakai kalkulator. Lima tiga dua sembilan. Okey, siapa ni? Sarah, Myra, Ina, Umaira, Stephanie, Hanif, Maisara. Okey, bagus. Semua dapat yang sama kan? Semua dapat benda yang betul. Okey, semua pandai. Pandai tekan kalkulator. Okey, so 5329 ya jawapan dia. 5329. Okey lah, macam ni cikgu tak risaulah. Maksudnya, dah tahu dah nak tekan kalkulator kuasa 2 tu macam mana. Let's say, contoh dia lain. Soalan D. Contohnya cikgu ada negatif 2/3 kuasa 2. Cuba tekan kalkulator. Macam mana nak cari? Apa jawapan dia? Kalau boleh buka mic, boleh cakap. Jawapan dia apa? Negatif 2/3 kuasa 2. Negatif 4/9. 4/9. Ada kata negatif 4/9. Okey, cikgu nak jawapan dia dalam pecahan ya? Dalam pecahan. Ada yang kata jawapannya negatif 4/9. Ada yang kata jawapannya 4/9. Okey, so yang betul adalah 4/9. Okey, so cikgu nampak apa ni, Myra, lepas tu Sarah Alia. Okey, jawapannya 4/9 ya. Kalau kalkulator.
So kalau kalkulator, benda yang ada negatif ni, awak kena buat dalam kurungan. Kalau terlupa tekan kurungan, sebab dalam soalan pun kuasa 2 tu luar kurungan kan. Jadi kena buat benda tu pun kena ada kurungan dalam kalkulator. So secara manualnya, kita kira sebenarnya negatif 2 per 3 kuasa 2 adalah negatif 2 per 3 darab 2 per 3 darab negatif 2 per 3. So ikut rule negatif darab negatif jadi positif. So kalau pecahan darab, senang je kita darab je kan. So 2 darab 2 adalah 4. 3 darab 3 adalah 9. So negatif darab negatif positif kan. Tu jawapan je 4 per 9. Okay, jadi kena bezakan ya. Kalau nak guna kalkulator ni mesti buat kurungan. Jangan terlupa sebab awak boleh check jawapan dalam exam guna kalkulator. Tapi jalan kira kena tunjuk. Yang ni jalan kira. Tapi nak jawapan akhir boleh je tekan kalkulator. Cuma jangan silap. Mesti ada kurungan. Okay. So kita proceed. So macam mana pula, how do you determine the square root of a number? Contoh kalau nombor yang kecil-kecil, senanglah. Kalau contoh 64. 64 awak tahu 8 darab 8. So kalau tak buat teknik ni pun tak apa. Ni kalau teknik ni kita boleh guna repeated division. Then awak boleh regroup kepada dua group. So dapatlah 8 darab 8. So awak tahu square root 64 adalah 8. Okay. Tapi macam mana kalau nombor tu 441? Kan besar kan? 441. Jadi kita guna cara ni lah. Sama ada kita pecahkan dulu. Then benda ni pun sebenarnya boleh guna kalkulator. Kalau nak guna kalkulator, awak cari lambang. Kalau awak perasan kan tadi dia dah tekan kuasa 2. Sebelah kanan tu, kalau awak tekan shift dengan button sebelah dia, keluar yang square root tu. Ataupun sebelah kiri. Awak tak payah tekan sebelah kanan, cari sebelah kiri. Awak akan jumpa lambang square root tu. Cuba tekan square root 441. Mesti dapat 41 kan. Okay, kita tengok contoh lain . Okay, semua orang cuba tekan kalkulator. Square root 529. Dapat berapa kalkulator? Dia lambang dia sebelah kiri kepada square tu. 23. Yes. Myra dan Sarah Alia dapat 23. Betul. Lagi Stephanie. Nurul Maisara betul kedua? 23 betul. Ning 23. Okey betul. Antelin BD 23. Hanif betul 23. Okey. So dah tahu ya tekan kalkulator, tu memang penting lah. So awak dah tahu kat mana button kuasa dan button square root tu sendiri. Okay, last kita try nombor lain pula. Okay, cuba tekan yang ni pula. Square root 2601. Dapat berapa? Okay, Myra dah dapat 51, Sarah Alia dah dapat 51, Umaira 51, Stephanie 51, Ara 51, Clarissa Ara, Ning 51. Okay, semua dapat 51 kan? So, semua betul, semuanya excellent. Okay, semua betul, dapat nilai yang betul lah, 51. So, senang je benda ni. Okay, sekarang ni, ni yang tadi je sebenarnya. Kalau nak tekan kalkulator. Sebab kalau yang tadi, ini semua nilai-nilai yang tepat. Tapi ada je contohnya nilai yang tepat. Contohnya square root 89. Kalau masing-masing tekan, akan dapat perpuluhan panjang. Ada kalkulator maintain jawapan tu square root 89. Awak boleh tekan SD. Kalau contoh dia tak bagi jawapan dalam perpuluhan, boleh tekan SD. Cari lambang SD. Cari lambang... Saya rasa SD semua kalkulator. Dia akan bagi jawapan 9.4339811132. Memang panjang. Tapi kita bagi jawapan dalam 2 decimal point. 2DP bermaksud 2 decimal point ya.
Jadinya kita just ambil 9.43. Okay, contoh lain ada square root 154.7. Dia bagi jawapan 1.243784547. Okay, kenapa jawapan akhir, kalau awak perasan dia bagi 12.44, tapi dalam kalkulator 12.43 kan? Sebabnya kita memang ambil 2 titik perpuluhan, 2 decimal point, but kita mesti refer the next number. Nombor selepas 3 tu 7 kan? Jadi kita menggunakan konsep bunda, kita mesti naikkan nombor dia sebab lebih 5. Tu jadi jawapan dia 12.44. Kalau nombor tu kecil daripada 5, contohnya 1, 2, 3, 4, kita maintain nombor tu. Tapi kalau nombor next tu besar, kita akan bundarkan. Okay, cikgu bagi soalan lain lah, contoh. Nak bagi contoh apa ya? Sekejap ya. Perut. Okay, contohnya ya. Cuba tekan kalkulator. Square root 12.6. Okay, bagi jawapan dalam 2 decimal point. 2 titik perpuluhan. Okay, cuba cari square root 12.6. Dapat berapa? Okay, Sarah Alia dah dapat lagi. 3.55. Orang lain? Betul ke 3.5? Orang lain? 3.55. Okay, Mayra 3.55. Ning pun 3.55. Hanif, oh panjangnya. Okay, jawapan tu betul Hanif. Tapi cikgu nak jawapan dalam 2 decimal point. Okay, Ina pun 3.55. Stephanie 3.55. Okay, siapa yang jawab 3.55 tu betul sebab arahan cikgu tadi 2 decimal point. Untuk Hanif dia tak salah. Tapi dia bagi terlalu tepat. Cikgu nak jawapan dalam 2 decimal point. So bila 2 decimal point, kita tengok 3.49, 3.54 disebabkan selepas 4 tu nilai dia 9. Maka kita bundarkan dapat 3.55. Okay, so next kita nak tengok macam mana kita nak estimate. Kalau contohlah, bila kata estimate, kita jangan tekan kalkulator tau. Bila kata estimate, maksudnya kita nak cari satu nilai yang paling hampir berdasarkan perfect square. Sebagai contoh, dalam soalan ni, kita ada 27.5 kuasa 2. So 27.5 ni, dia kedudukan dia antara 20 dengan 30. Kenapa kita pilih 20 dan 30? Sebab 20 dengan 30 ni kalau kuasa 2 je senang. 20 kuasa 2, 400. Dia senang je. 2 kuasa 2, dapat 4. 0 kalau kuasa 2, jadi 0 tu jadi double. Kalau 30 kuasa 2, jadi 3 kuasa 2 adalah 9. 0 kuasa 2 jadi double. Kalau contoh cikgu nak 100 kuasa 2. Jadi 1 kuasa 2 adalah 1. Kosong ni ada 2 kan? Jadi kalau kuasa 2 jadi 4. Maksudnya nombor-nombor yang ada kosong belakang dia, paling senang nak kita nak square root. Kita nak square root pula. Kita nak square kan dia. Kita nak kuasa 2 kan dia. Okay, so 27.5 adalah antara 20 dan 30. Maka 27.5 square akan terletak antara 20 kuasa 2 dan 30 kuasa 2. Okey, jadinya 20 kuasa 2 tu 400, 30 kuasa 2 tu 900. Maka estimation paling dekat 27.5 adalah berhampiran dengan 900. Sebab apa? Sebab 27.5 lagi dekat dengan 30 berbanding 20. Contoh soalan B. Find 50, estimate square root 54. Okay, square root 54 ya. Jadi 54, okay,
pattern untuk perfect square kita ada 1, 4, 9. Lepas tu 4 kuasa 4, 4 kuasa 4 darab 4, 16. 5 darab 5, 25. 6 darab 6, 36. 7 darab 7, 49. 8 darab 8, 64. Jadi 54 ni terletak antara 49 dan 64. Jadi square root 54 akan terletak antara 7 dan 8. Jadi kita fikir balik, 54 ni dekat dengan 49 ke dekat dengan 64? Ha, kalau kita kira je lagi dekat dengan 49, tu sebab kita kata estimation dia adalah 7. Ha, sebab 49 dengan 54 beza je cuma 5. Ha, tapi 54 dengan 64 beza je 10. Okay, jadi kalau soalan estimate, jangan tekan calculator tau. Kita cuma nak tengok value yang paling hampir dengan dia. Okay, lagi sikit je lagi. Okay. What generalization can be made when two square root are multiplied? Okay. So, yang ni kan, kalau awak perasan, kalau square root A darab square root A, ia adalah square root A kuasa 2. Cikgu bagi contoh lah. Tak nampak kan? Contohnya kan, contoh square root 2 darab square root 2, maka dia adalah sebenarnya square root 2 darab 2 ataupun square root 2 kuasa 2 yang bersamaan dengan 2. Nampak tak pattern dia? Kalau nilai dia sama, square root A darab square root A akan jadi A sahaja. Macam square root 2 darab square root 2 akan jadi 2 sahaja. Okay, yang B pula, kalau contoh awak ada square root 2 darab square root 8, contoh, maka dia sebenarnya lah square root 2 darab 8, iaitu 2 darab 8, 16. So square root 16 awak boleh kira lah, dapat 4. Jadinya bila sesuatu square root darab dengan square root tu, kita boleh gabungkan dia. Lepas dah gabung baru kita kira dapat apa. Okay, boleh faham eh? Kalau part yang generalization ni mungkin agak pening lah. Nanti awak boleh tengok balik. Ada yang boleh faham, bolehlah kan. Okay, alhamdulillah semua boleh faham. Okay, aku tahu budak-budak yang masuk ni semua bijak. Semua bijak bistari. Okay, so yang last adalah berkenaan solving problem lah. Solving problem ni dia tak spesifik. Sebab solving problem kita panggil soalan yang dipanggil non-routine. Soalan-soalan yang bukan biasa dilihat. Ha, soalan-soalan biasa, simple je. Okay, contoh dalam soalan ni kan. Maslina wish to paste a photo on a piece of cardboard. Okay, jadi dia beritahu cardboard tu dia square, bentuk dia memang segi empat sama, yang mana panjang cardboard adalah 12 cm. Bermaksud cardboard tu dia adalah 12 darab 12. Tapi kita ada picture pula. Picture tu kecil sikit. Dia punya keluasan adalah 90.25. Bentuknya petak juga ya. Cikgu tak tulis petak sangat. Jadi kita nak tengok macam mana kita nak pastikan dia dekat middle. Kalau lah awak ni seorang yang perfectionist, mesti awak kira berapa dia punya frame kat tepi tu. Berapa kelebaran yang sesuai sepatutnya supaya dia boleh dekat center kat board. Jadi cara dia, ya, dia nak masuk lagi dalam ni. Jadi cara dia, we want the picture to be at the middle. Dan kita cari dulu square root 90.25. Yang ni boleh tekan calculator pun boleh. Kalau dalam exam, awak tekan je terus square root 90.25. Memang dapat jawapannya 9.5. Tapi jalan kira, kita boleh buat macam tu lah jalan kira dia. Kita boleh buat
berdasarkan 9.5 dan 9.5, maka dapat 9.5. So bila kita kira kalau 12 tolak 9.5 adalah 2.5, jadinya 9.5 tu lebihan, tapi kita mesti bagi 2 sebab kiri kanan jarak dia mesti sama, atas bawah jarak dia mesti sama. Itu sebab dapat 1.25. So hence the picture must be placed 1.25 from each side of the cardboard to make it at the center. So bila ambil pembarisan, kira 1.25 daripada bawah, 1.25 dari kiri, dah dapat semua, letak atas cardboard. So dapatlah macam tu. Okay, so ni some problem. Ada soalan-soalan lain, kadang-kadang tak sama pun macam ni. Dia bila solving problem ni memang kalau bagi situation, dia bukan cara penyelesaian yang sama. Tapi konsep dia yang penting awak faham yang sebelum-sebelum ni tadi tu. Macam mana nak cari square root, macam mana nak cari square. Okay, so untuk kelas hari ni tu sahaja. Sebelum kita habis, ada soalan tak? Ada soalan tak mana-mana nak tanya? Daripada yang depan sekali sampai yang sekarang ni kan. Kalau contoh awak nak cikgu pergi specific slide, nak pergi slide mana? Nombor 1, nombor 2, slide nombor 3, slide nombor 4, slide nombor 5, nombor 6, 7, nombor 8. Kita boleh tengok balik kalau mana yang tak boleh. Kalau tak ada soalan, tak ada masalah pun. Baguslah, kiranya semua faham. Kalau tak ada soalan, masing-masing boleh bolehlah buat exercise yang cikgu bagi. Dan macam biasa, send lah. Send. Tapi cikgu ingat depan ni cikgu nak awak hantar dekat tu lah, Google Classroom lah. Cikgu akan buat lah. Dia punya assignment kat situ. Tapi kalau cikgu tak buat, awak send je kat cikgu. Dia punya exercise tu. Awak PM je macam biasa dekat cikgu. Tapi kalau contoh tak boleh PM lah, kalau internet slow lah. Cikgu faham ada yang internet slow. Kalau boleh kan, nanti pesan kat kawan-kawan. Kalau lah internet slow, at least download nota yang cikgu bagi, latihan yang cikgu bagi, dan buat. Buat dulu. So nanti balik ke maktab, kan dah ada dalam buku kan. Sebab latihan cikgu suruh buat dalam buku kan, dalam buku tulis. Balik maktab, boleh hantar semua tu kat cikgu. So akan datang kita akan kelas fizikal juga. Ada yang nak bercakap ke? Dia dengar dia buka mic. Oh, mungkin tak ada apa-apa kot. Dia mungkin terbuka tu. Okay. So, kalau tak ada soalan, buat exercise je. Okay. So, terima kasih yang datang hari ni. Yang masuk dalam live ni kan. Jangan lupa vote. Tekan pool kehadiran tu. Awak dah masuk-masuk, lupa pula nanti kan. Tak apa, Sarah. Okay. Okay. So, terima kasih semua. Okay, boleh ni lah. Boleh buat kerja masing-masing. Buat exercise tu, siapkan. Okay, sama-sama. Terima kasih, cikgu. Okay, sama-sama.